Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Allah yang telah mengurniakan kebahagiaan kepada kita di saat ini, ketika dianugerahkan akan taufik oleh Allah untuk kita berada di taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Tiada suatu kebahagiaan bagi seseorang itu berbanding daripada waktunya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terisi akan waktunya itu dengan mengingati kepada Allah, berada di tempat yang di tempat itu kita memperkasakan akan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah merupakan daripada anugerah kebahagiaan yang tak boleh untuk dibeli di manapun, dan tiada harga pun yang mampu dibayar untuk kita mencapai dari kebahagiaan kurniaan Allah Subhanahu wa taala seumpama ini. Maka mudah-mudahan dengan lafaz syukur yang kita panjatkan sebagaimana dijanjikan oleh Allah, la in syakartum la azidannakum, sekiranya kamu bersyukur maka aku Allah akan tambah untuk kamu akan nikmat itu. Mudah-mudahan dengan syukur kita ini ditambah lagi oleh Allah akan nikmat untuk sentiasa kita berada di dalam majlis seumpama ini. Hadirin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran suruh untuk kita mengingati akan perkara yang pernah berlaku dahulu, yang mungkin di antara kita lupa, tidak mengingatinya, tidak menyadarinya, tapi hakikatnya ia berlaku pada ketika dulu. Dan banyak selalunya Allah Subhanahu wa taala suka untuk kita mengingati, seperti mana Allah suruh kita mengingati dari penciptaan Adam alaihi salam. Allah Subhanahu wa taala suruh kita mengingati akan bagaimanakah manusia diciptakan. Ianya adalah merupakan peringatan-peringatan yang membawa kepada kita akan hakikat kefahaman hakikat kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna. Allah berfirman, tidakkah kamu ingat dulu Tuhanmu pernah mengambil akan kesaksian daripada Bani Adam, anak-anak Nabi Adam alaihi salam. Dikeluarkan mereka daripada tulang belakang akan seluruh zuriat itu untuk bersaksi atas diri mereka sendiri ketika Allah Subhanahu wa taala ketika itu berfirman, alastu birabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Maka mereka semua, yakni kita, menjawab, bala syahidna, bahkan ia dan kami bersaksi. Bermakna, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahu kepada kita bahawa kita sebenarnya sudah pun dulu diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala di alam ruh, dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala seluruh daripada kita, daripada Nabi Adam sehinggalah yang terakhirnya dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diperkuatkan dalam sabda baginda Rasulullah menceritakan akan peristiwa ini dalam riwayat Imam Ahmad, dikumpulkan di lembah Na'man, yakni di Arafah, untuk bersaksi akan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala
dan penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah suruh kita ingat. Syahid sebenarnya bermakna kita sudah pun mempunyai hubungan dengan Allah sejak dari dulu lagi. Ketika mana? Ketika kita di alam ruh. Dan kita sudah pun sebenarnya berdialog. Allah sudah pun berdialog dengan kita pada ketika itu. Dan kita sudah pun menjawab apa yang telah pun disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermakna kita sudah pun mempunyai hubungan dengan Allah. Bila? Dulu di alam arwah, di alam ruh. Belum lagi jasad dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermakna kita sudah mempunyai hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian barulah setelah itu Allah Subhanahu wa taala telah takdirkan akan hamba-hambanya untuk mereka itu dilahirkan di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan kita diberikan keberuntungan oleh Allah ketika mana kita dilahirkan sebagai seorang muslim. Dan bahkan lebih daripada itu, kita mendapatkan nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua ini adalah merupakan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita dikumpulkan di alam roh dulu, kita tak pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita dilahirkan di dalam Islam. Kita tak pernah minta kepada Allah untuk dilahirkan di dalam umat Nabi Muhammad SAW. Tapi kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Alangkah besarnya nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Akan tetapi yang lebih utama adalah bermakna hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala telah terwujud dari sekian lama. Sebelum jasad kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita dilahirkan, maka ruh kita itu diletakkan di dalam sebuah jasad yang dimiliki di saat ini oleh kita. Yang sebenarnya kita ini adalah merupakan dua unsur yang disebutkan ruh dan jasad. Yang jasad ini adalah merupakan kemudian diciptakan oleh Allah dan kemudiannya nanti akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan roh ini akan terus kekal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan bermakna dulu roh kita sudah berhubung dengan Allah. Ketika dijadikan jasad, dilahirkan kita membesar. Kemudian di saat ini jasad kita yang sekarang, roh kita yang sekarang ini berada di dalam jasad. Kita tanya, masihkah roh kita yang berada dalam jasad ini masih berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala? Masihkah berhubung dengan Allah? Masihkah ianya ada zikrullah? Masihkah ingat kepada Allah? Ataupun sudah mula lupa kepada Allah? Ataupun sudah mula lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala? Dunia menarik untuk lalai kepada Allah. Keluarga menarik daripada lupa kepada Allah. Hakada dunia yang disebutkan hari ini, banyaknya ianya membawa jasad yang kita duduk di dalamnya, ruh yang mulia ini, ditarik untuk lalai dan melupakan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, roh yang asalnya dia merasa tenang dulu ketika mana dia mengucapkan qalu bala syahidna. Mereka menyaksikan, ya bahkan kami bersaksi engkau adalah Tuhan kami ya Allah. Ketika mana di dalam alam dunia ini kita memutuskan hubungan dengan Allah, maka kita tidak akan pernah bahagia. Roh yang bahagia adalah roh yang mempunyai hubungan dengan Allah. Idzan Allah tidak pernah memutuskan hubungan dengan hambanya. Dan kita menjadi saksi ketika mana Allah SWT tak pernah lupa untuk memberikan kurnia kepada kita. Kalau kita bangun tidur, Allah tak pernah lupa untuk mendenyutkan jantung kita, melancarkan darah kita. Allah SWT memberikan kesihatan kepada kita, kemampuan kepada kita, lagi pada kebergerakan sendi kita dan tulang belulang kita. Subhanallah. Allah tak pernah memutuskan hubungan dengan hambanya. Akan tetapi siapa yang memutuskan hubungan? Hamba yang memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala.
Seperti mana kita ada handset, handphone. Satellite dia tak pernah tutup, tak pernah off. Terus dipancarkan akan dia punya line-nya, dia punya salurannya. Yang off mungkin kita yang off. Allah Subhanahu Wa Taala tak pernah offline dengan kita. Tapi kitalah yang selalu offline dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika mana kita nak membicarakan tentang kebahagiaan, maka tak akan bahagia satu jiwa ataupun ruh yang terputus hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana asalnya ruh itu memang mempunyai hubungan dengan Allah. Maka ketika ruh ataupun hati disebutkan hilang daripadanya hubungan dengan Allah, sedangkan hati itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Nabi SAW ketika mana berdoa, Ya mukallibal qulub wal absar, Tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah yang membolak-balikkan hati dan pandangan. Karena hati ini adalah di dalam genggaman Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna ketika mana kita memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka hilanglah ketenangan daripada hati kita. Maka hilanglah ketenangan daripada hati, maka hilanglah dan sirnalah yang disebutkan kebahagiaan. Hari ini orang ada yang banyak duitnya dan harta. Orang banyak yang mempunyai pangkat dan tahta. Akan tetapi ketika mana mereka tidak ada ketenangan, mereka tak akan bahagia. Berapa banyak orang-orang yang mempunyai duit yang banyak, tahta dan kedudukan yang lebat, tapi mereka bunuh diri. Atau mereka mengambil pendekatan mabuk, dadah untuk hilangkan daripada kewarasan demi untuk mencari ketenangan. Berbanyak daripada mereka yang mana ketika mana mereka cuba dengan apa yang mereka ada ini untuk mencari kebahagiaan dengan hiburan dan sebagainya, akan tetapi tak ada pun daripada mereka yang mendapatkan kebahagiaan itu, ketenangan itu. Kenapa? Kerana ketika mana hati terputus hubungan dengan Allah, maka tidak akan ada ketenangan. Tidak ada ketenangan, tidak akan ada kebahagiaan. Oleh kerana itu ketika Nabi SAW mengatakan, La majtama'al qawm yadhkuruna Allah illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffat alaihimul malaika wa dzakarahumullahu fiman indah. Tak berkumpul satu kaum, mereka berzikir kepada Allah seperti kita, kecuali akan diturunkan as-sakinah, ketenangan oleh Allah. Dan akan diselubungi dan juga akan dihujani dengan rahmat daripada Allah. Dinaungi dengan sayap para malaikat dan akan disebut akan nama mereka satu persatu oleh Allah Subhanahu Wa Taala di kalangan di sisinya. Subhanallah. Demikian kalau ruh dan hati mempunyai hubungan dengan Allah, maka akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu pengerusi mengatakan tadi, ala bizikrillahi tatma'innul qulub, dalam firman Allah, hanya sahaja dengan berzikir kepada Allah akan memberikan ketenangan di dalam hati. Hadirin rahmati oleh Allah, Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Allah Khalilullah, kekasihnya Allah Subhanahu Wa Taala, bukan insan yang biasa, Rasul. Beliau adalah merupakan Abul Anbiya, bapa kepada para anbiya. Mempunyai kedudukan yang cukup istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu ketika dia pernah mengatakan kepada Allah, dia mengatakan itu, qala Ibrahim Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Ingat tak Nabi Ibrahim dulu pernah mengatakan, Tuhanku, boleh tak kau tunjukkan kepada aku bagaimana engkau menghidupkan yang mati? Allah berfirman, qala awalam tu'min, adakah kamu tidak beriman wahai Ibrahim? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Nabi Ibrahim kata tidak. Bahkan aku beriman ya Allah. Mustahil Rasul. Tak ada yang lebih hebat imannya berbanding para Rasul. Bahkan disebutkan oleh para ulama, imannya para Rasul lebih hebat daripada imannya para malaikat. Kerana sentiasa meningkat. Para malaikat imannya statik. Akan tetapi ketika mana dia minta kepada Allah, boleh tak ya Allah kau tunjukkan aku bagaimana kau menghidupkan yang mati? Allah berfirman, qala awalam tu'min, kau tak beriman ke wahai Ibrahim? Qala bala. Tak, bahkan aku beriman ya Allah. Walakin liyatma'inna qalbi. Apa yang diingini oleh Nabi Ibrahim? Ketenangan hati.
Dan ini yang sebenarnya kita inginkan di dalam kehidupan ini. Ini yang kita cari. Ini yang sebenarnya yang mana-mana pun kita buat apa pun yang tu, kita mencari ketenangan hati. Para anbiya, para rasul, mereka mencari ketenangan hati. Ya, iman. Tapi iman, kita beriman, naam, so antara kita beriman bahawa yang namanya mati itu akan mati, yang hidup itu hidup. Dan yang mati tidak akan lagi dibangkitkan semula di dalam dunia ini. Maksudnya dibangkitkan, kita percaya mereka akan dibangkitkan nanti di alam barzakh. Dibangkitkan nanti di mahsyar. Tapi untuk bangkit dengan jasadnya di dunia ini yang kita sebut hantu dan sebagainya. Tapi beriman tak kita kepada kematian? Naam, mati. Tapi tenang tak kita ketika mana kita diletakkan di bilik mayat? Malam ni seorang tidur di bilik mayat. Tengok mayat, mati semua. Tenang ke tak tenang? Tak tenang. Ya Allah, bangun pula. Sebab apa? Sebab tak ada tumakninah, tak ada ketenangan di dalam iman. Ini yang dicari. Ini yang diingini oleh Nabi Ibrahim AS. Dan kita semua beriman kepada Allah. Akan tetapi ada ketenangan. Kenapa tak ada ketenangan? Karena kadang-kadang kita punya hubungan dengan Allah terputus. Ingatan kita kepada Allah terputus. Zikir kita kepada Allah terputus. Sehingga ketenangan itu kadang-kadang akan hilang dan sirna. Oleh kerana itu ketika Allah berfirman, Qad aflahal mu'minun. Ketika Allah mengatakan, berjayalah orang-orang yang beriman. Naam, Allah sebutkan tentang salat. Allah juga menceritakan tentang zakat. Allah juga menceritakan tentang yang disebutkan amanah. Allah sebutkan tentang menjaga. Tapi yang Allah sebutkan setelah salat, Walladzina hum anil lagwi mu'ridun, kata Allah. Iaitu mereka orang-orang daripada perkara yang sia-sia dan lalai ini, mereka berpaling. Kenapa? Kerana sia-sia dan lalai itu adalah merupakan sebab seseorang itu ianya lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita salat, naam. Kita pergi haji, naam. Kita puasa Ramadan, naam. Akan tetapi mana masa-masa yang lain? Apa yang kita lakukan? Banyak yang sia-sia. Ketika sia-sianya kita buat perkara dan selalu dengan perkara-perkara yang lara, maka dia sebenarnya akan melupakan kita kepada Allah. Ianya akan menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh kerana itulah kurangnya ketenangan dalam jiwa seseorang itu, dan akhirnya seorang itu akan semakin jauh. Oleh kerana itu Allah memberikan amaran. Allah berfirman, "Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Barang siapa yang berpaling daripada mengingati aku, kata Allah, maka mereka akan hidup. Nah, mereka hidup, kita hidup dalam kehidupan. Tapi kehidupan yang akan Allah berikan adalah kehidupan yang sempit. Itu yang jauh sempit. Rumah besar tapi jiwa sempit hatinya. Masya Allah, sempit. Tak tenang. Wa nahsyuru yaumal qiyamati a'ma. Bahkan nanti di akhirat akan dibangkitkan dalam keadaan buta. Hadirin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kita berkumpul untuk mendapatkan kebahagiaan itu. Kembali kita ingin supaya kita merasakan akan kebahagiaan yang sebenar. Ketika mana kita insya-Allah nantinya dan sekarang ini sedang berzikir kepada Allah, mengingati kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sedang menjalinkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana hati yang sebenarnya pemiliknya adalah Allah tidak akan pernah tenang kalau tidak ianya dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Carilah apa pun di dunia ini, berilah ubat apapun, binalah apapun daripada keadaan pun, tanpa hubunganmu dengan Allah dan ingatanmu kepada Allah, kamu sekali-kali tidak akan tenang, dan ketidakketenangan kamu tidak akan bahagia. Oleh kerana itu para as-salihin, ramai di antara mereka bahkan membuangkan daripada dunia mereka semata-mata untuk mencari ketenangan. Ibrahim Adham rahimahullah, seorang awliya, seorang waliullah yang besar, seorang ulama yang besar, kita kenal kepadanya. Buang ketika itu istananya, buang ketika itu pangkatnya, buang kedudukannya, hartanya untuk mendapatkan ketenangan dekat dengan Allah, ingat kepada Allah. Fudail bin Iyad, ya, dia seorang perompak dengan harta yang banyak dan sebagainya.
ketika mana dia mendengarkan firman Allah Subhanahu wa taala, disebutkan ketika itu, belumkah sampai alam ya'linil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum bidzikrillah? Belum sampaikah masanya bagi orang-orang beriman itu untuk hatinya khusyuk kepada Allah? Terus kepada itu, ketika itu tersedar dia, buang ketika itu tabiat buruknya, buang ketika itu rompakannya, buang ketika itu yang haram, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat kedudukan mereka di sisi Allah. Lihat bagaimana ketenangan dan kebahagiaan mereka yang mereka dapatkan, sehingga nama mereka sentiasa disebut sampai di saat ini. Kerana kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala, hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh seorang, "Ya Rasulullah, amalan dalam Islam ini terlalu banyak. Aku tak sempat untuk nak buat semua sekali. Boleh tak kau ajarkan aku satu amalan yang kalau sekiranya aku dah buatnya, aku sekira aku sudah pun memenuhi daripada amal soleh." Maka Nabi mengatakan, basahkanlah lidahmu sentiasa dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa membantu kita sebagaimana doa Nabi ajarkan kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal ketika menyatakan cinta kepada Sayyidina Mu'adz. Nabi mengatakan, bacalah pada setiap setelah salat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk sentiasa mengingatimu dan bersyukur kepada nikmatmu dan melakukan sebaik-baik ibadah kepadamu. Demikian juga kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah, kita minta Allah bantu, tolong kita untuk kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur kepada nikmat-Nya dan melakukan sebaik-baik ibadahnya. Jazakumullahu khairan katsira. Kepada semua yang hadir, mudah-mudahan diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala kerana menjadi sebab untuk di tempat ini ianya terbina akan hubungan dengan Allah dan ketenangan, kebahagiaan dan zikrullah. Dan jazakumullahu khairan kepada pihak penganjur yang menganjur majlis seumpama ini tidak lain adalah untuk supaya dunia ini menjadi makmur dan bahagia. Dan kebahagiaan dunia ini bukan dengan keadaan yang kita lihat sekarang ini, daripada tamak harta, dunia dan sebagainya, adalah dengan membina hubungan hamba dengan penciptanya, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullahu khairan katsira. Terima kasih juga kepada semua yang hadir dan juga kepada penganjur dan juga kepada pihak surau Al-Ikhlas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi ganjaran yang sebesar-besarnya. Minta maaf atas kesalahannya. Jazakumullahu khairan katsira. Hada qulu lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.